Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah dan selawat di atas Nabi Muhammad SAW. Alhamdulillah, terima kasih dan juga syukur kita kepada Allah dengan kurnia Allah dapat kita dan juga hidayah Allah dapat kita menjauhkan daripada penyakit COVID-19 insya-Allah. Dan mudah-mudahan kita berdoalah kepada Allah menjauhkan daripada segala penyakit dan juga musibah segala musibah ya Allah. Alhamdulillah, dulu untuk Molimo dulu kita mengaji dengan Hatta Hashim, tapi setelah minggu yang keempat dan setelah daripada minggu yang ketiga naik masuk minggu yang keempat, maka marah tarikh ni saya menangani dan saya yang tangani, saya yang mengajar mengenai masalah tarikh. Alhamdulillah, marah tarikh. Nah, kali ini kita ngaji dalam kitab ni lagi, dan kita ngaji kitab ni lagi mengenai masalah bahwasanya kita ngaji dan secara ringkas dan mengenai kerajaan Bani Umayyah dan negara Islam semasa kerajaan Bani Umayyah dan negara semasa kerajaan Bani Umayyah. Dan dulu kita ngaji dah apa bahwasanya Mopak. Dan Mopak ni kita ngaji mengenai masalah Utsmaniyah, dan Utsmaniyah dah sudah kembali, sudah habis. Maka kita naik ngaji kerajaan Bani Umayyah kembali. Tapi secara ringkas saya pelajar. Dulu kita kembali sikit mengenai bahwasanya tarikh adalah Islam dan kita ambil daripada masa sejak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk merintah dan semasa di Madinah. Selepas daripada Nabi wafat dan selepas pada Nabi mati, maka pertukaran ganti dan berganti tukar ganti daripada Nabi Muhammad Nabi yang sudah telah mati, maka naiklah Khulafa' Rasyidin. Hai pelajar, ketika naik Khulafa' Rasyidin dan kita mengaji dah daripada semua dua dan Khulafa' Rasyidin. Khulafa' Rasyidin ni dah sejak daripada Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Dan ini pak Khulafa' Rasyidin. Kelahiran nama ini Khulafa' Rasyidin dan khalifah yang terbesar, khalifah yang teragung dalam Islam kita. Setelah dan di celah-celah di antara Ali mati dibunuh oleh orang Khawarij, maka ada seorang orang naik jabat sementara nama Hasan bin Ali. Tak lain tak bukan anak Ali sendiri hak naik ambil tamneng, hak bukan tamneng khalifah masa tu. Hai pelajar. Maka ketika masa tu Hasan naik jadi khalifah dan sementara maka jadilah selisih di antara Muawiyah bin Abi Sufyan ada di Syam masa dulu tu dan juga di masa Ali dan masa Hasan, maka terjadi pertikaian. Dan pertikaian artinya jadi songkram pelajar. Maka Hasan ni mengenai bangai dia tak sih. Dan bangai tak sih dan duduk dalam peperangan. Dia tak sih duduk dalam peperangan. Dia tak sih mengenai sepertinya Islam sama Islam dibunuh kemari. Maka buat perjanjian damai di antara Muawiyah bin Abi Sufyan dengan Hasan bin Ali. Wahai pelajar. Nah, sedikit anak Ali ni ada dua orang hayatnya. Misalnya kita tengok salah satunya Hasan dan juga Husain. Hasan dengan Husain ini misalnya kita tengok pakai pangai bombing dengan langit pelajaran tajamnya. Hasan pakai bangai sejuk, tapi Husain ini pakai bangainya mudah panas sikit. Dan sebab itulah ketika kita tengok sejarah Sayyidina Husain ini mati dalam peperangan di Karbala. Wahai pelajar, perang dengan Yazid bin Muawiyah masa itu. Dengan secara ringkas kita mengaji mengenai kerajaan Bani Umayyah dan pelajar. Tapi kita mengaji secara ringkas mengenai kita mengaji dah bahawasanya kita mengaji metiga mengenai Bani Umayyah dan maka kita naik untuk Molimo ni dan kita mengaji secara ringkas mengenai perkembangan ilmu semasa pemerintahan kerajaan Bani Umayyah. Dan tak lain tak bukan apabila kita ada kecek masalah negara adalah masa pemerintahan, pasti kita nak kecek tak sunyi daripada ilmu pengetahuan. Kenapa? Kerana orang kita nak maju ke depan, kita kena melalui hang ngaji. Hai pelajar.
ngaji dengan menuntut ilmu. Kenapa? Karena Nabi kata talabul ilmi faridatun 'alal kulli muslimin wal muslimat. Dan dia kata kita nak ngaji, kita nak ngaji. Wajib setiap orang muslim baik lelaki dan juga wanita. Hang ngaji ni kita nak ngaji sungguh. Dan kenapa? Karena menuntut ilmu ni kenapa? Karena ilmu ni lah sebagai pagar untuk kita nak jaya ke masa depan. Dan di dunia dan juga di akhirat nanti insya-Allah. Maka kita nak ngaji secara ringkas mengenai masalah perkembangan dan perkembangan ilmu semasa Bani Umayyah. Saya belajar. Kita tengok semasa ini bagi pembahagian ilmu agama dan ilmu masa Bani Umayyah ni bagi pada dua saya belajar. Yang pertamanya ilmu akliyah dan juga yang kedua ilmu nakliyah. Apa pelajar ilmu akliyah dengan ilmu nakliyah? Akliyah kali dengan nakliyah. Ingat molek wahai pelajar. Ilmu akliyah adalah ilmu yang berpakar fikir, pakar akal. Akliyah namanya cerak dah. Akliyah namanya akal. Dan ilmu yang kena bersangkutan yang berhubungan dengan akal manusia kita. Dan ilmu akal. Yang keduanya adalah ilmu nakliyah wahai pelajar. Ilmu nakliyah di sini artinya ilmu yang turun daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang kita nak ubah tak boleh, yang kita nak rengka rakyat tak boleh wahai pelajar. Dan seperti inilah. Dan contoh wahai pelajar, contoh ilmu akliyah. Belanda itu ngaji ni. Ilmu akliyah ni sepertinya ilmu nujum dan ilmu mengenai nujum darasa ilmu wica darasa belajar. Dan kenapa? Karena ilmu itu kena pakai akal dan kena pakai akal fikir tambahan lagi. Dan juga ilmu muzik kedokteran baik kanpet. Kita tengok kanpet boleh misalnya kita nak pakai tok bidai cara tok bidai ni adalah salah satu orang yang juru beranak orang yang mengandung tu untuk bidan boleh dah atau panggil salah satu kita tengok landing dah tak ada dah panggil banyak lisu dah mengenai tok bidan tapi diganti dengan panggil bomo di hospital dah ketika orang tina nak mengandung berdiri pun yogi hospital banyak Mopita dengan tok bidai. Orang zaman dulu tok bidai tu pelajar. Dan contoh kenapa? Karena teknologi seperti ni dan ni atau orang panggil ada panggil perubahan dan sesuai dengan masa dan juga sesuai dengan panggil tepat dan juga zaman pelajar. Dan juga ilmu kemi dan wica kemi hak kita ngaji lah ni. Ilmu kemi. Kenapa? Karena ilmu tu ilmu yang kena berakal, kena pakai akal wahai pelajar. Ilmu tarikh baik dan juga ilmu geografi baik pemisah dengan ilmu fisik baik, ilmu hiasan baik. Ilmu ni ilmu akliyah wahai pelajar. Dan juga ilmu yang kedua, tadi ilmu akliyah dan ilmu yang bersangkutan dengan akal manusia. Ilmu yang kedua adalah ilmu nakliyah. Dan nakliyah artinya ilmu yang diturunkan daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita wahai pelajar. Contoh, ilmu Quran. Ilmu Quran, ilmu tafsir, ilmu hadis dan ilmu fiqh. Ini panggil ilmu fiqh seperti itu boleh tak kita nak mengubah dengan akal fikir kita. Ini contoh saya pelajar. Inilah salah satu yang panggil ilmu semasa Bani Umayyah itu bagi kepada dua ilmu. Secara kasarnya ilmu akliyah dan juga ilmu nakliyah. Pelajar. Ilmu akliyah adalah ilmu yang bersangkutan dengan akal fikiran manusia. Pelajar. Dan yang kedua, ilmu nakliyah, ilmu yang turun daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang wahyu kepada Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi. Itu panggil ilmu nakliyah, nakil. Dan ilmu berhubungan dengan Tuhan dengan satu ilmu dan yang kita tak boleh nak ubah, yang kita nak reka, kita nak tambah kurang tak boleh seperti itu hai pelajar. Dan juga
kefanatikan. Dan kita tengok semasa Bani Umayyah. Dan semasa Bani Umayyah ni kefanatikan ni mengi masa tu orang yo ni orang fanatik. Fanatik artinya hak ialah molek sekali belajar kefanatikan. Masa Bani Umayyah ni ilmu perkembangannya bagi fanatik. Fanatik apa? Hak ia molek tapi hak orang tak molek. Dan juga wak lagu mana pun hak ialah paling molek sekali. Lebih lagi bahasa Arab. Kenapa? Karena ilmu masa dulu perkembangan bahasa Arab masa tu masa Bani Umayyah dia pakai guna bahasa Arab. Maka bahasa Arab lah sebagai latar belakang dan juga untuk menyebar agama dan juga menyebar bagi dakwah agama Islam kepada seluruh dunia. Belajar. Misalnya kita tengok learning diri pun. Kenapa? Karena Quran sendiri, hadis sendiri, kebanyakan duduk dalam ilmu ahli bahasa Arab belajar. Dan juga pemindahan ilmu dari bahasa asing. Kenapa? Karena masa Bani Umayyah ni, masa Bani Umayyah ni banyak ilmu perkembangan masa dulu. Kenapa? Karena kebanyakan masa Bani Umayyah sendiri ni bagi orang masalah dan orang Eropah ambil Quran, ambil hadis dan ambil Quran ini diterjemah wak di bahasa dia. Ambil hadis ni buat terjemah di tafsir nak we faham kata apa orang Islam baca tafsir ni. Apakah arti dalam tarikh ni bagi tafsir ni? Apakah gapo dok dalam hadis ni? Lebih lagi misalnya kita tengok dalam sejarah yang telah jelas maksudnya bahasa Arab. Bani Umayyah ni sudah ambil oleh orang Eropah untuk buat ni dengan langsung hak bangkap dan bicara hak bangkap untuk ngaji dalam sekolah-sekolah di Eropah masa dulu belajar. Ini kita tengok masa ni atau perkembangan ilmu pengetahuan masa Bani Umayyah ni sangat penting. Dan kenapa? Karena seluruh masa dunia masa tu berhajat kepada bahasa Arab dan belajar. Dan masalah diri pun ambil bahasa Arab di buat ngaji buat langsung bicara bangkap. Contoh kita ni kita ngaji bahasa Inggeris. Dan bahasa Inggeris ni apabila bahasa Inggeris tak tubik dengan kita tak lepas maka kita ngaji tak cuk. Ini mengenai bicara bangkap bukan bicara dah saya belajar. Dan juga banyak sekali ketika masa Bani Umayyah ini ambil ilmu-ilmu Yunani, ilmu Greek, hak patut Greek, hak bagi Aristoteles gapo ambil bahasa ini mari terjemah di bahasa Arab sendiri. Adapun banyak juga meskipun orang Arab gini ilmu mari balik main ngaji sekalipun ada juga orang masalah banyak kali ilmu orang Arab ada orang Arab masa Bani Umayyah itu ambil kiwak terjemah dan juga gaji wicai kita ngaji sekarang. Misalnya kita tengok nak wiasa gapo nak jaya ni kenapa? Karena dia ambil daripada Quran. Quran. Contohnya Ibn Sina atau Ibn Al-Zina yang pelajar. Dan juga apabila kita dekat masalah dengan ilmu pengetahuan, kenapa? Karena apabila negeri nak maju ke depan, negeri nak maju ke depan, pasti kita nak orang dalam negeri, pasal dalam negeri tu nak mengaji, belajar. Dan kita nak tambah ilmu pengetahuan. Kenapa? Karena ilmu ni lah sebagai bagi apa? Bagi puprum. Bahasa saya bagi puprum. Apa? Jalan untuk kita nak pergi. Dan masa depan bagi dengan ramre. Seandainya, saya buat toyang, saya buat contoh. Seandainya kita tak ada ilmu di bidang khusus. Di bidang khusus. Maka kita nak buat sesuatu, ya tak boleh belajar. Contoh, kita nak buat umur. Kita nak buat umur ni, kita boleh buat tak? Seandainya kita tak ngaji. Yang ngaji ni kita nak faham. Ngaji ni banyak jalan. Salah satunya ngaji melalui dengar. Belajar. Dengar. Ini ngaji juga belajar. Kenapa? Karena ilmu ni melalui dengan linga. Dengan dengar belajar. Dengan lingo. Yang keduanya mata. Belajar. Yang mata. Mata lah ketika kita tengok demo luar umur. Budak anak dia, seandainya ayah dia jadi pengilecang. Anak dia tengok ayah dia sejak kecil sampai besar, maka anak dia boleh buat. Kenapa? Karena dia tengok ayah dia sama. Ayah dia buat gitu, nak buat halal buat lagu ni, nak buat lagu ni. Ini contoh.
Yang ketiga, ilmu melalui dengan mulut belajar. Mulut. Dan mulut ni kita sebut penyampaian seperti yang saya penyampaian hak ni. Ini bagi ilmu melalui tiga ni, kita ada orang lain. Melalui dengar. Bagi dengar. Tengok dan juga mulut kecek. Kecek dengar dari mulut kita dari mulut mengajar. Contoh, ni pelajar. Apabila negeri nak maju tak maju, ia duduk di dalam pesakon ngaji atau orang tak ngaji. Apabila orang tak ngaji, maka negeri ni ia tak maju juga. Saya contoh banyak sekali negeri-negeri hak nak maju, tapi orang ia tak songsa ngaji. Maka negeri ni saya sebut tadi ni, maka ia tak jaya. Contoh, saya contoh. Satu ketika negeri Sudan. Dan negeri Sudan ni panggil negeri Afrikaner, duduk di sebelah dekat kalingan Mesir, duduk bawah Mesir belajar. Di Sudan, mau kita orang Sudan. Di Sudan ini ada lagu Mio. Lagu Mio atau di Sudan ini lagu Mio ada pelajar. Lagu Mio. Tapi orang Sudan ngaji tak? Hamil tak ngaji. Tapi orang Sudan boleh tak nak Mio tu dengan mentah-mentah? Gibuh dalam tu, gibuh dalam kereta, gibuh dalam ni. Boleh tak kita gimik Mio mentah-mentah tu gibuh buat guna selalu. Ambil daripada tanah. Pasti tak boleh belajar. Pasti kita nak olah. Olah di sini artinya tong mikan kut, tong mikan kan krom, tong mikan prak. Unapun aman tu nak tu naman bensin, naman diesel apa tu. Mengenamo tu kita ngaji biasa dari ngacam pagar. Jadi alhamdulillah kita duk kecek secara rekah lagi saya nak habis. Kenapa? Karena dulu kita ngaji dengan tak seng. Habis dah ngaji ilmu kerajaan Bani Umayyah di segi ilmu pengetahuan, maka kita masuk di bidang politik dan pemerintahan. Apabila kita kecek masalah politik dan pemerintahan, kan berperang. Kenapa? Karena apabila ada negeri dah pasti kena ada orang ada merintah dalam negeri. Seandainya kita nak deka, tapi orang ada, rasakan ada, tapi kita nak merintah tak ada. Maka negeri nak ada, ia tak mungkin belajar. Ia tak mungkin seperti itu. Ada ni atau ketika ada di negara ada percakapan ada ayat ada, maka yang penting lagi bagi politik kerana kamu untuk kita nak atur negara nak uji naik rupiah naik. Contoh nak pakai raja ke, nak pakai naik apa ke, nak pakai bagi sistem syura ke, nak pakai padakan ke, itu bagi rabok kan program belaka. Bagi hak mana benar, hak mana betul Hatu saya pun tak nak ayat, tapi yang penting walaupun kita pakai rabok mana sekalipun padakan hak mana sekalipun, tapi hak penting kita tak boleh pakai rabok hak tak mengaku bagi Tuhan. Belajar. Ini lagi salah satu kita nak bagi kecil masalah politik. Baik. Dan juga kita masuk lagi mengenai masalah perkembangan Islam semasa dalam Bani Umayyah. Dan perkembangan di sini artinya perkembangan. Dan maksudnya di sini artinya ketika Bani Umayyah ada negeri dah, maka Bani Umayyah ni pasti yang kena kaya negara besar. Kaya di sini artinya daripada negeri kecil-kecil. Misalnya kita tengok masa dulu, masa Bani Umayyah ni duk perang pengen meluangnya di Damaskus de Suriah, jadi pengen di Syam masa itu. Tapi yang kena mikan kaya siapa pun misalnya kita tengok dalam peta kan kaya ni yang keluar. Contoh salah satunya pengen Bani Umayyah yang dibuka pengen negara seberang sungai. Negara seberang sungai. Lah ke mana di negara seberang sungai perhatian?
Negara apabila kita ada masalah yogi buka di seberang sungai, artinya yogi buka di India, dan sebelah India, sebelah kok Bangladesh, Afghanistan dan juga India. Ini apabila seberang sungai. Dan yogi buka dalam kuasa dulu. Sampai telah misalnya kita tengok negara hak saya sebut tadi, Afghanistan baik, Bangladesh baik dan juga India baik, terdapat orang Islam ramai sekali dari situ. Dan lebih lagi kita tengok di India dan negeri India ni walaupun negeri sasana Hindu, tapi orang Islam dan ta'alung dengan negeri lain. Kenapa? Karena ramai dalam negeri India orang pelajar. Dan yang kedua, yogi buka usaha membuka di negeri Cina. Ada buka negeri Cina. Tapi sayangnya rencana itu tak seperti hak kita duk memikir dan rencana. Yogi buka sebelah Cina. Padahal misalnya kita tengok Syam duduk di sini dan yogi buka Cina sebelah sana dulu. Jauh mai belajar. Tapi usaha. Kenapa? Karena kita ingat molek. Bukan negara dan sebenarnya bukan dasar atas bukan ambil ditinakan negara demo. Tapi misalnya kita tengok prinsip Nabi nak pergi bukan negara, bukan negara, tapi dia nak pergi bukan negara hak tujuan yang sebenar adalah untuk nak dakwah agama Islam. Nak dakwah agama Islam. Dan misalnya ni kita tengok sekarang. Tapi misalnya kita tengok dan walaupun Bani Umayyah baik dan apabila habis Bani Umayyah masuklah Abbasiyah, apabila habis Abbasiyah naiklah Utsmaniyah, dan tapi hak penting dan masa Nabi yogi buka walaupun yogi perang yogi tapi yogi dengan dasar untuk dakwah agama Islam. Ini. Tapi misalnya kita tengok sekarang ada lagi tujuan hak Nabi itu. Ini kita tengok, mari belajar. Yang ketiga. Yogi buka negara negeri sandi dan negeri sandi. Negeri sandi ini duduk di sebelah bawah. Duduk sebelah bawah. Dan misalnya kita tengok duduk di bawah pada kuasa bagi di antara Iran, Afghanistan dan negeri sandi dan negeri San. Yang keempat, dan membuka negeri Andalus dan buka negeri Andalus. Dan Andalus ni tak ke Andalusia. Dan kenal lah kawasan apa Andalusia dan Anacak Andalusia. Negeri Andalusia ni duduk dikuasai negara Spain sekarang. Dan Spain. Sampai pula di Spain dan negeri Raja Anacak Spain itu terdapat orang Islam. Dan lebih lagi di Arab berjangwat Barcelona atau Barcelona itu. Di situ banyak sekali orang Islam. Lebih lagi bagi semua soal Barcelona itu banyak orang Islam bermain bola. Ini kita tengok. Di sini pembuka Andalusia ini jaya. Siapa gi buka negara di Spain itu maka kota pin Anacak Andalusia. Dia duk mengetah orang Islam, orang Arab kita duk mengetah di situ. Tapi alhamdulillah bagi hak kita duk ngaji Andalusia di depan itu bagi akhirnya hancur. Kenapa? Karena bagi ganti ilmu. Dia ganti ilmu. Dia belajar. Dan juga sikit lagi belajar pembangunan masyarakat semasa kerajaan Bani Umayyah dan pembangunan. Dan apabila ada negara dah, apabila ada raja dah, ada pemerintah dah, pasti rakyat ada. Rakyat ini kita nak buat wilayah mana pun duduk di kita. Dan duduk di kita. Kenapa? Karena kita orang Penku, nama negara kita orang kena cakap nak cacau. Dan cakap di sini artinya kita wahmau kepada dia, bukan belajar dan bukan seperti itu. Tapi kita nak atur, nak bagi rakyat kita seni atau tak seni, dia duduk di punang. Contoh, saya contoh. Masa Bani Umayyah ni buat apa tak? Semasa tutup. Salah satunya menetapkan belanja tertentu kepada pesakit kusta. Sakit kusta ni panggil sakit penyakit kulit. Penyakit kulit.
orang jadi nyakit kulit itu, nyakit kulit ini jadi nyakit kusta ini, demo ni boleh digaji. Dan kenapa? Karena sakit ni sakit redai dan sakit kusta ini. Dan demo ni ada duit gaji. Ini bagi salah satu bagi kamburian katakan bagi persatuan dalam negeri. Dan tak mumah. Dan kenapa? Karena kewajipan seorang pemimpin untuk nak jaga dan negara dah kena jaga rakyat. Ni bagi pemimpin ni wajib kena jaga rakyat dan pelajar. Yang kedua, menentukan seorang pemandu bagi orang buta. Orang buta ni ada ketika dia nak pergi mana, dia ada orang bawa pergi. Dan dia ada orang bawa pergi, pemandu. Pemandu artinya orang yang bawa orang nampak. Dan misalnya seandainya orang buta dia nak pergi hospital, maka ada orang juru bawa orang buta ni pergi di situ di sana. Ini bagi kamburian negeri dan kamburian negeri semasa tutup. Dan ini bagi salah satu usaha Bani Umayyah untuk nak buat negara ni lebih maju lagi baca. Yang ketiga, menyediakan seorang kodek kepada orang yang sakit yang bagi tak dapat berjalan. Orang hak bagi pencau canitra, dan cau canitra orang bagi amapun dan orang bagi sakit teruk, hak utak kate, dan bagi pupui tiang dan segalanya. Demoni ni ada orang dan negara ni upah orang seorang dijaga demoni ni. Dan misalnya kita tengok dalam royak kok istilah tu kita upah payabang mari duk tengok orang sakit dalam kita. Dan seandainya ayah kita di amapak umur kita upah payabang, upah orang mari duk tengok yo. Kenapa? Karena demoni tak nak buat apa dah. Hanya nyawa lagi. Dan ketika nak hadap sah kecil dia mana orang jaga belaka. Ni pasti negara ni dia kena upah upah orang untuk kerja untuk dijaga orang sakit pupui tiap. Dan macam ni terabai dan bahasa saya mungkin ada juga bagi apa seperti ini. Yang kelima, meletakkan pembelajaran kepada setiap orang yang hafal Quran. Dan orang hafal Quran, masya-Allah. Dan masya-Allah, masa Bani Umayyah dan negara masa Bani Umayyah ni, ia buat satu rencana ketika orang hak ngapa habis Quran atau orang yang sedang ngaji Quran, orang yang sedang ngapa Quran, demo ni ada duit gaji oleh pemerintahan dek sara demo ni. Nah, lawan ni ada lagi. Nah, lawan dia duduk sara. Ada. Kenapa? Karena Bani Umayyah dia tahu kata masa depan ini Quran seandainya tak ada dia ngapa dan tak ada dia ngapa, maka Qurannya disuruh dengan masa. Nah, disuruh dengan masa ya dan dengan masa tertentu. Seandainya kita tak ada orang, kita tak ada pan orang hidup ngapa Quran, ngapa dik. Nah, contohnya. Yang kene meluahkan jalan dan memudahkan perhubungan negeri, perbaiki dia selalu dan masa Bani Umayyah ini Bani Umayyah jalan dah jalan di antara di situ nak pergi ke sana ya ada dah, tapi memperbaiki di keluar lagi dan we molek lagi. Kita tengok learning. Learning misalnya kita tengok batas kita dulu batas merah. Learning ada labu sembilan, ada labu laking dah. Ada begini kan ada perkembangan daripada masuk dan sampai dalam jalan dalam nibung di antara stan ni jadi sileng pula. Kita tak suka. Masa dulu misalnya kita tengok jalan dulu dia. Halil lagi, bukan tak molek lagi. Tapi lah ni pak leh belajar. Dan juga memperbaiki salur misalnya bahasa kita mengira Rabu Papa. Rabu Papa ni masa dulu dah belajar. Tapi ya tak seperti kita. Kita pakai pompa, kita pakai pahat. Kita air dijaga, serok naik ada dengan pahat besar, maka di kampung ni. Tapi yang dulu tak ada pahat. Dia tak ada Rabu pakai pahat hubung di situ. Tapi orang yang masa dulu ni dia pakai apa? Dia pakai apa ni?
pelajar. Dia pakai panggil carok besar atau sungai besar, maka dia gali parit dan dia gali parit masuk ke kampung. Ini gali parit masuk ke kampung. Seandainya kampung di sini ada kampung, maka dia gali carok besar ini masuk ke kampung ini dengan parit. Maka di sini ni pergi ke poros situ, gali pada. Misalnya ada kampung ada, gali masuk lagi. Ini mengira papanya dulu. Dan misalnya kita tengok marah papanya masih ada lagi, masih ada. Dan di Sudannya masih ada lagi pelajar. Okey. Alhamdulillah, dan juga memperbaiki tempat-tempat ibadat meluah ke Masjid Nabawi, Masjid Nabawi dan juga Masjid Al-Aqsa. Dan masa Bani Umayyah ni mengi pakrung masa tu mengi memperbaiki wikaf besar lagi. Dan misalnya kita tengok mengi Masjidil Haram dan mengi Baitul Haram di Mekah, Masjidil Nabawiyah Al-Munawwarah. Padahal sikit itu misalnya kita tengok ni besar, maha masjid. Tapi misalnya kita tengok masa Nabi buat ngaku pohnya ya masa tu. Sijik Nabawi diri buat ngaku pohnya, buat ngaku pohnya. Tapi kita tengok ni besar. Kenapa? Karena tela semai ia kau pakrung wikausa. Misalnya kita tengok ni di di Mekah. Ketika orang pergi haji dia tak panah dah. Kenapa? Karena Saudi Arabia ni yang pakai payung tepat di situ tu. Kenapa? Karena nak panggil untuk mudah masa depan lagi nak belajar. Dan juga yang kelapen ni menjadikan bahasa Arab sebagai bahasa resmi dan juga bahasa wilayah-wilayah yang kekuasaan. Dan bawa bahasa Arab. Bahasa kita kan misalnya kita tengok ni ambil bahasa Sia. Bahasa Thai tu buat pen bahasa Perth. Dan bahasa Perth. Sama juga Bani Umayyah. Dan Bani Umayyah yang ambil bahasa Arab dia buat dia di pen bahasa Hangkan, di bahasa Rasakan, di pen bahasa Meh. ใช้พูดในประเทศของ Bani Umayyah masa tu. Saya belajar. Dan juga misalnya kita tengok sikit lagi. Kestabilan hidup ayat kerajaan Bani Umayyah, misalnya kita tengok ayat-ayat sini. Dari ayat sini. Kau sini, kenapa? Karena orang kita tak sih hidup ada dengan kesusahan. Dan ia pasti daripada kesusahan ia hendak kesenangan. Dan dulu umur kita bahasa Thai dengan angin. Lani ada lagi bahasa tangi, ada lagi, tapi ada kebanyakan pakai nying. Dan nunggu. Dan ini bagi salah satu yang bagi perkembangan kestabilan negara. Negara tertentu. Orang kita ya tak tahu orang kita tak ada ke nak ke hundo tapi orang kita kebanyakan nak ke 100%. Yang saya katanya 100%. Dan bila misalnya tak sampai 100%, kau tu fikir untuk nak maju masa operator hai pelajar. Inilah salah satunya perkembangan semasa kerajaan Bani Umayyah dan kerajaan Bani Umayyah. Satu lagi belajar. Ketenteraan. Dan hal ini penting, ketenteraan. Kenapa? Karena apabila ada negara dah, pasti kena ada orang jaga negara. Kenapa? Karena masa Bani Umayyah itu masa duduk dalam peperangan. Dan misalnya kita tengok Yuk kau sun baik yuk kau sun yuk song sun si sun ha sun masa tu duduk negeri setiap negeri duduk dalam peperangan ni belakang baca. Deh misalnya kita tak perang dengan orang kita tak perang dengan demo pun mai perang kita. Ada lagi masing-masing jaga negara masa dulu. Deh kenapa? Karena dulu masa dulu yang nak tunjuk kepanayaan. Nak tunjuk kepanayaan masa dulu yang melalui dengan perang. Dan nak tengok negara tu kuat atau negara ni halah, negara ni lemah tak lemah, mari perang. Mari perang. Mari ada perang serangi, mari balah mari balah perang mari hok mana halah, maka nilah kata negeri ni negeri gagah. Ada kekuatan. Ini hal ni adalah
kita ngaji sejarah-sejarah, ini ngaji sejarah masa dulu belakang. Kenapa? Karena sejarah ni tak kecek masa depan. Dia kecek masa dulu belakang belajar. Nah, dan juga terima kasih deh. Misalnya adanya ada salah silap, saya minta maaf dengan kata dengan lafaz yang mulia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.